my god. Yo, Bina, kita. Astaghfirullahaladzim, plus. Baca. Itulah gitu. Komedian aja lagi ambil. Okay, I got that. Why is it bunyi? Saya bateri. Mau dia. Bunyi kita oven. Sih baby. Ew. Saya sih bunyi. Ya sih. Kita tadi oven. Kita pula. Okay. Tak tegar. Jangan pergi sebab tu. Aduh guys. For this way, please don't play. Main cah, jangan sih. Habis bateri kali. Aduh, lupa kisi minyak mana dulu. Hidup pulang. Oh, legend. Tekan dek. Saya lah doktor cinta. Okay, baik. Doktor cinta apa pakai ya? Pulsnya 72. 48 tambah 72. Di saat melihat kamu. Ding. That's so worse. Okay, ya go. Kami iPhone, okay? Ha, lah pelang. Didi. Lord. 10 jackpot baby. Permen, this is potato. Buka ai. Sorry baby. Itu. Tutup. Tutup ya. Simpan nombor flat. Kill. Okay now. Love. I love you. Let's go. Bah, aja. Aku nak. Hey, si nun je dah kan? Okay, mata duitan. Bila mau buat sekolah, macam je. Kantin bayar gitu. Tetap je kantin. Cutnya staple. Buka. Buka. Tapi ya lah. Ini 5. Tapi ini 8 di sini. Okay. Kita memang. Kita boleh pay order sampai ini. The beauty plastic. Is. Is. Me. Namanya Freeman. Iklan TV. Miracle Miss. Okay, kita ada model baru. Kami suka banyak-banyak produk. Sikit-sikit je. Motor Asia sebenarnya buat dapat duit cepat. Asianya. Oh, tolong. Bapak-bapak tolong beri duit. Tak tolong bayar. Bayar nak.
Apa lagi? Baki ya tau tiba. Okey. Bang, bagus. Semuanya aku tiga. Tapi bunyi ku casing untuk sate. Casing oh. Struggle of life. Mun betul-betul sedar dah di semua kedai sedar bawa kami ambil yang tadi. Sebab kami betul-betul mau yang first kali mau menggelap sekali. Mau bloody red ya. Duta guys.